ha, ah, dak dak laki ni. Orang Melaka kata dak dak kan? Dak kan? Ha. Tapi tidak. Sekarang ini kita lihat TVET ini di, juga didominan oleh pelajar perempuan. Ha, ah, cuba tengok sekarang ni. Ah, okay. Saya ingat, saya bangun sekejap eh. Organisasi saya bangun sekejap, saya nak interview sekejap ni. Ah, daripada mana kan? Tak kenal maka tak cinta. Ha. Ah. Ah, jangan takut. Ha. Ah. Adik, daripada mana adik? Perdatek. Perdatek? Tek, Belajar apa tu? Ah, multimedia kreatif. Media kreatif. Okey. Ni semua perdatek kan? Oh satu, barisan depan je. Barisan nombor dua ni daripada mana ni? Oh perdatek. Perdatek juga, sama. Sama. Daripada mana? Uh, perdatek juga. Uh, multimedia. Multimedia, okey. Yang belakang? IKM SPU. IKM SPU. Uh, buat apa tu kat situ? Buat uh, elektrik, uh, komputer elektrik. Komputer elektrik, Okey. Ah, tak tengok lah. ada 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 bunga ke tak ada? Tak ada. Oh, okay. okey okey. Daripada mana ni, Kolej Keda. Kolej Keda. Kolej Keda. Jahitan. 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 Jahitan juga. Jahitan juga. Ha. Ah. Okey, kita ada juga uh, kita Ah, okey. Daripada mana dek? Kolej Keda. Belajar apa? Uh, jahitan juga. Jahitan. Okey. Dan kita ada juga special lah eh, daripada Universiti Kuala Lumpur. Ha. Ah. Profesor Madia Dr. Khairil sama datang. Sama, sama. <laughs> okey, terima kasih. Ah, okey. Okey, para hadirin. Ah, sekarang ni panel pun dah kenal siapa yang duduk depan ni kan? Panel. Sebab kita kata tahu tak kenal maka tak cinta kan? Ah, so sekarang kita nak berkenal-kenalan lah, ha. Okey, macam dimaklumkan tadi sebelum ini kita lihat uh, TV ini uh, didominan oleh Uh, kita kata uh, pelajar lelaki tapi Alhamdulillah uh, sekarang ini kita lihat pelajar perempuan pun sama. Ha? Sebab bila cerita tentang kemahiran, kita cerita tentang kemahiran maka pelajar lelaki, pelajar perempuan mesti sama-sama naik juga. Oh, ni moderator lagi semangat daripada panel ni. Nampak ni? Duduk macam ni dah kan? okay. Uh, saya ingat untuk kita, kita ada sejam setengah insyaAllah bersama uh, Sebelum uh, saya pas kepada uh, panel pertama, panel kedua dan panel ketiga Untuk sesi seterusnya suka uh, untuk saya memperkenalkan. Kita kata meminta uh, panel untuk perkenalkan diri masing-masing uh, lah. Eh. Sebab kalau kalau panel kenalkan diri lagi kita rasa lagi macam confident gitu kan. Okey. Sebelum itu saya ada pantun. Ha, oh, kita ada pantun. Kita uh, tamadun Melayu ini terkenal dengan keintelektualannya adik-adik. Kita dek, kita kena tahu sejarah dek. Kita duduk ada dalam tanah, uh, tanah Melayu, dalam tamadun Melayu, dan kita doa ada dalam Taman Melayu ini Bangsa Melayu ini terkenal dengan keintelektualannya ha, kan? So kita semua pandai-pandai Lahir-lahir memang pandai <laughs> Okey Mencari timba si anak dara Di bawah uh, sarang burung tempua Salam sembah pembuka bicara Selamat datang untuk semua Sudilah tuan jalan berlapan jalan berlapan di malam kelam. Sudilah tuan beri ucapan kata aluan pemanis kalam. Ah, ha, dipersilakan panel pertama untuk memperkenalkan diri. Okay. okay Assalamualaikum dan selamat pagi. Oh, Betul-betul meriah kita punya moderator kita. Siap berpantun. Maaflah sebab bahagian saya sebenarnya saya tak ber, berkebolehan dalam berpantun. Sorry lah tidak dapat untuk menjawab pantunnya. Okey, so untuk tidak membuang masa, okey, saya perkenalkan diri saya. Saya ialah TS Dr Nazarul Abidin bin Ismail. So, saya bekerja di German Malaysia Institute di lokasinya di Bangi. Dan saya ada pengalaman industri lebih kurang 10 tahun dan masuk sekarang ni dah bekerja di GMI pun dah 10 tahun. So, dia betul je seperti kata puan moderator kita sekarang ini perempuan sudah hampir-hampir me, dah melangkaui kepada kelebihan lelaki hampir-hampir mencapai kepada kebolehan lelaki so you all try lah untuk memperkembangkan lagi bakat-bakat you all dan segi-segi teknikal kita memang kita ke arah kestabilan dan ke apa kata persaingan yang sihat okey so itu saja daripada saya pengenalan daripada saya terima kasih okey terima kasih Dr Nazarul Abidin bin Ismail daripada GMI Seterusnya panel kedua kita uh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, salam sejahtera semua. Uh, terima kasih uh, Dr. Wadatul Aisyah selaku kita punya moderator pada hari ini. Alhamdulillah uh, bagi saya satu uh, pembukaan yang sangat menceriakan lah. Harap-harap uh, audiens yang ada ni boleh cop apa yang kita nak sampaikan nanti. Okey, uh, saya pun tak pandai lah nak menjawab pantun daripada Dr. Aisyah tadi. Cuma saya boleh memperkenalkan diri saya. Uh, saya Puan Siti Nur Kamariah binti Yaakob. Merupakan salah seorang pensyarah di uh, Uni, uh, UNICARE Malaysian Institute of Marine Engineering Technology di Lumut, Perak. Okay, uh, macam yang Dr. Aisyah bagi tahu tadi lah. Kalau dulu memang uh, uh, apa ini bidang marine engineering ni memang dipelopori oleh lelaki. Tapi nowadays kita tengok se uh, setahun demi setahun, uh, 13 tahun saya berada di situ, uh, monopoli by wanita ni dah semakin ramai. Semakin ramai dah uh, pelajar pelajar perempuan yang berani untuk mencaburi bidang marine. Dan apa yang paling uh, bagi saya agak um memenarik um, eh? bila ramai juga pelajar-pelajar wanita pelajar-pelajar perempuan yang berani untuk berlayar ramai yang intra yang sanggup pergi berlayar yang mana mereka cuba mencari peluang yang sama dengan pelajar lelaki Okay saya harap adik-adik yang berada dekat sini insyaallah mungkin dapat sedikit info yang baiklah untuk dibawa balik nanti selepas habis program ni terima kasih Okay, terima kasih Puan Siti Nur Kamariah binti Yaakub daripada Universiti Kuala Lumpur. banyak dah perempuan-perempuan yang sekarang ni yang berani berlayar eh. Okay. seterusnya panel kita yang ketiga, mohon perkenakan diri pantun kalau boleh ya. Baiklah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan uh, salam sejahtera, selamat pagi uh, puan moderator uh, Dr. Aisyah sahabat-sahabat uh, panelis dan juga uh, yang kita raikan. Eh, pastinya uh, anak-anak pelajar-pelajar dan juga ibu bapa dan right? mungkin hadirin hadirat yang uh, tetamu yang hadir pada sesi uh, seminar kita pada pagi ini. Baik, uh, pantun mudah. Ah, kan. Jangan main-main dengan orang Sungai Petani. Tu. So. Baik, nama diberi Azwan Huzaimi penduduk asal Sungai Petani habis, settle Ah, okay. boleh lah macam tu <laughs> baik, uh, macam saya sebut tadi uh, dalam ramai-ramai ni, saya rasa saya yang lokal, orang tempatan uh, anak Sungai Petani lah saya kira, eh. sebab saya ni mula-mula memang membesar di Sungai Petani sebelum berpindah ke kawasan uh, Kolis Kedah kan Kolis Kedah Baling sik ni kita geng. Mu nak klik gimana tak tahu nak goyak gimana tak tahu lah. Hari ni program nak habis gua apa pun tak tahu, betul tak? Ha harap, harap -har -har habis awal ni. Eh. Boleh pergi you know Amajaya Mall. Betul? Eh? Okey lebih kurang macam tulah. Okey. Jadi uh, begitu juga dengan anak, -anak anda daripada IKM uh, SPU. Okey kita berjiran eh ingat eh. Malam-malam saya boleh tengok hangpa punya asrama tu duk buat apa? Kan? Desa Ara Permai. Okey ah, ye yeah, tahu. Okey baik. Ringkas saya daripada UniKL. Hagi Perdatek kata ambil Perdatek tak sebut pula. Perdatek pun kita lolokan. Cuma saya tak bisa sampai lagi dekat kampus kamu. Saya memang tahu lama dah dengan Perdatek. Perdatek pun biasa mai ke MSI tapi kita tak ada berkenalan. Maksudnya saya tak datang ke sana. Insya-Allah lepas ni kita pergi, no? Baik, uh, saya daripada UniKL Malaysian Spanish Institute. Eh, kampus yang paling utara lah di bawah UniKL ni di Kulim. Kamu tahu eh kuliah high tech Dengan SPU paling dekat saya kira Orang di KEDA pun kita boleh main ke kuliah high tech Tak ada masalah Okey selepas ni insyaAllah lah. Ya saya itulah salam pengendalan ringkas Untuk pagi ni Ringkas ke tak ringkas saya tak tahulah Berapa lama dah tu de dengan UniKL? Ah. Ah. Saya dengan UniKL bermula Seawal 2003 Januari Bermula di UNIKL Malaysia uh, Institute of Aviation Technology UNIKL MIAT Okey uh, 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 Dan selepas itu ada peluang untuk saya berpindah ke sini Saya uh, Bertukar lah eh, Transfer ke UNIKL MSI sampailah ke hari ini Jadi nak kalau kata tak lama tu macam lama juga rasa Haa <laughs> no. Okey, terima kasih Encik Azwan Huzaimi bin Mazlan. Okey, para hadirin sekalian. Kita tengok kata-kata Sayidina Ali. Ha, Saidina Ali kata ilmu itu lebih baik daripada harta. Ilmu menjaga engkau dan engkau menjaga harta. Kan? Harta akan berkurang jika dibelanjakan tetapi ilmu akan bertambah jika dibelanjakan. Jadi sebenarnya nak cakap tak rugi adik-adik datang hari ini. Duduk di hari duduk di hadapan kami bersama kita kita kata mengutiplah ha, mutiara-mutiara ilmu ini. Sebab hari ini adalah hari hari Jumaat yang penuh barakah. Kita kata duduk kita ini dipayungi dengan dengan sayap-sayap malaikat. Duduk dalam taman-taman syurga lagi, kan? Okey? Nak cerita tentang ilmu ini adik-adik Bila kita cerita tentang TVET Kita tidak boleh uh, pisahkan uh, Kita kata bukan kita, bukan kita tak boleh pisahkan Nak cerita tentang TVET Kita tahu kenapa TVET ini semakin mendapat tempat dalam kalangan uh, Kita kata dalam kalangan ke, Keluarga Malaysia ha, Kita pakai tagline keluarga Malaysia Kerana dalam TVET ini kita lebih kepada Hands on 70% lebih kepada praktikal ha? Yang selebihnya adalah dari, ke, ad, adalah Fokus kepada teori tapi kita tahu sifat ilmu itu luas. Ah bila kita cerita bila kita kata oh Tibet kita kita budak Tibet kita fokus pada kemahiran saja. Tak boleh. Ah sebab dia kena ada teori juga. Sebab fundamental itu kita kena kuasai. Bila kita menguasai fundamental insya-Allah kita akan faham bila ada je masalah kita boleh selesai insya-Allah sebab kita faham fundamentalnya itu apa. Okey. So saya pun tak nak lah jadi panel pula hari ni kita jadi moderator. Ha, saya sebagai moderator saya sangat bangga sebab tugas saya adalah menanya soalan kepada panel. Panel ni adik-adik nampak je macam ni kan. Nampak macho bergaya kan. Dalam hati debar adik-adik kan. Okey sebab nak kena jawab soalan. Panel tanya kan. Okey kita pergi pada Dr. Nazarul dulu. Pada pandangan doktor kan. Sebab tajuk kita hari ini adalah menjana ekonomi negara melalui generasi tenaga mahir dan usahawan teknikal. Susah tajuk kita dek. Ha, menjana ekonomi negara melalui tenaga mahir dan juga usahawan teknikal. Tapi dua perkara inilah sebenarnya produktif. Ha, kalau ada adik, -adik Perda keluarkan, IKM keluar, inilah yang adik-adik akan jadi. Tenaga mahir dan juga usahawan teknikal. Ha, okay. So soalan saya pada kepada Dr Nazarul Ah, ha, soalan pertama. Doktor, ready ya, doktor? <laughs> Okey. Apakah yang dimaksudkan dengan tenaga mahir? Ha, apakah yang dimaksudkan dengan tenaga mahir? Dan di manakah tahap tenaga mahir dalam situasi negara kita sekarang ini? Dan kalau kita lihat bidang apakah yang menjadi tumpuan negara? Silakan, doktor. Ada tiga soalan, doktor. ya. Ha. Oh, wow. power soalannya. Soalan maut. -nya. Tiga serangkai. Okey. Okey apakah itu tenaga mahir? Okey good question ya. Tenaga mahir kalau definasikan ah yang setengah bagi orang kampung atau orang kampung pun confused. Apakah tenaga mahir? Kan. So tenaga mahir kalau kita definasikan dia dia per gabungan antara teori dengan praktikal. Tapi dia banyak kepada praktikalnya. Sebab teorinya dia pelbagai kan. Tapi praktikalnya yang nak kita diasimilasikan perlukan praktis. Okey saya ambil example. Kalau you all tengok GP apa ni MotoGP ataupun bola ambil motor GP lah senang sikit kan macam mana dia main skill dekat motor tu padang tu takkan semua boleh bawa motor kan tapi beranikah anda untuk melancar dengan kelajuan tertentu kalau tanpa latihan teori anda buat latihan anda boleh skor tapi kalau, praktikal anda buat latihan sebagus mana pun anda buat tapi tak dapat skill yang betul-betul tiada dalam buku itu yang masalahnya. So skill ni memang susah nak diterjemahkan dalam buku. Sebab itulah kita perlukan tenaga mahir So tenaga mahir ini sebenarnya adalah Kombinasi antara kognitif idea Dengan psychomotor Di mana kognitif tu ialah mak kita punya otak Dan psychomotor ialah Kita punya tangan, kaki dan pergerakan kita So kalau you all dapat memahirkan Atau menggabungkan kedua-dua tu You all akan jadi specialist Dan sebab itulah kebanyakan negara Banyu Ramai ni specialist yang tertentu Dari segi teorinya dia orang dari segi mananya orang negara maju, teorinya dia orang kurang. Tapi dia orang ramai spesialis. Ha, itu yang kelebihannya tenaga mahir ini. Ha, itu mungkin boleh menjawab untuk soalan nombor satu lah. Ha, dan soalan nombor dua, di manakah tahap uh, tenaga mahir di Malaysia ni? Kalau bagi saya, pandangan saya memang tenaga mahir di Malaysia ni masih kurang lah. Sebab still ada limitation yang kita ada, boundary yang kita tak dapat nak lepas. Contohnya yang paling ketara kita, minat. Adakah orang kita, orang Malaysia minat dengan permainan yang menggunakan banyak pergerakan kaki dan tangan ni. Dan kebanyakannya sekarang ni banyak berminat dengan penggunaan otak saja, dengan tangan saja, kaki tak jalan. So itu bukan tenaga mahir. So macam mana kita nak uh, kata nak meningkatkan tenaga mahir kita? Sebab itulah dengan adanya bawah KPLB-nya, banyaknya di pusat-pusat agensi institut, itulah cara kita untuk meningkatkan dan awareness kita rakyat-rakyat Malaysia ni tentang tenaga mahir ni perlu dipertingkatkan lagi. Okey, dan untuk soalan yang ketiga, apakah bidang yang tengah naik sekarang ni? Okey, bidang yang tengah naik ni ialah yang saya nampak daripada industri ke arah IR 4.0. Di mana kita menggunakan apa saja yang ada sekarang ni, teknologi yang ada ni, kita cuma asimilasikan dengan teknologi internet. Iaitu IoT, Internet of Things. So, dengan kita gabungkan kaedah tu, kalau you all tengok sendiri, negara-negara maju seperti Korea, yang tengah berbangga dengan dia punya teknologi 5G-nya di mana dia telah meningkatkan lagi kemahiran dia memperbagaikan lagi dengan gabungan dengan gabungan internetnya dia telah meningkat menjadi antara the world class of industry. So Malaysia di manakah tahap kita? Ah sebab tu kita perlu meningkatkan lagi tenaga-tenaga mahir kita dengan teknologi yang ada sekarang ni. Okey itulah bagi saya pandangan yang diberikan. Terima kasih ya. Okey terima kasih Dr. Nazarul. Ah uh, okey. Uh, IR uh, IR 4.0. Ah uh, adik para hadirin sekalian, sebenarnya dalam minggu ini juga saya berkesempatan mendengar talk, uh, talk yang telah diadakan di Universiti Kuala Lumpur dan panelnya adalah AP Dr Khairil. Ah uh, AP Dr Khairil masa tu jadi panel. Saya sempat yang yang dinyatakan dalam talk tersebut apabila ditanya tentang uh, kita kata uh, te teknologi IR 4.0 Atau kita kata tentang Tibet ini, kan kita sekarang ini kita jangan risau adik-adik. Ha? Hadirin -adik sekarang kita jangan risau. Tibet ini dia akan pergi, selepas ini kita akan pergi kepada H Ha, sekarang kita Tibet dan kita ke arah H So kemungkinan lepas ini akan ada teknologi yang boleh plan in, kita kata phone, eh, data? betul tak eh, doktor? Plan in phone dalam deria kita. Ha, itu contoh. Saya ingat itu itu sangat sangat bertamadun lah kita kata. Eh. Ha, sangat bertamadun. Ha, okay, sangat maju. Okey, soalan kedua kepada Puan Siti Nor Kamariah. Ready Puan eh? Ya. Yeah. Nah ready, okey. <laughs> dia kalau atas ni Puan ready, tak ready, dia kena ready Puan. Okey, pada pandangan Puan, secara umumnya apakah ini dimaksudkan dengan usahawan teknikal? Ha, usahawan teknikal. Tadi kita dengar tentang teraga mahir, sekarang kita nak tahu apa itu usahawan teknikal. Adakah sama usahawan teknikal dengan usahawan-usahawan yang lain? Dan soalan ketiga puan, bagai uh, apakah sumbangan kita kata bagaimana bentuk sumbangan usahawan teknikal ini kepada pembangunan negara. Silakan puan. Okey, terima kasih Dr. Aisyah. Okey, uh, saya suka dengan soalan Dr. Aisyah sebab di sebelah tadi kita ada tenaga mahir. Okey, yang mana tenaga mahir biasanya adalah mereka yang mana selepas belajar dia akan cuba mencari pekerjaan dekat luar. Darah job seekers, diorang kan cari pekerjaan dekat luar. Tapi sekarang kita cuba nak uh, develop student kita untuk menjadi job creators orang yang boleh uh, cipta dia punya apa ini pekerjaan sendiri. Okey dan kebanyakan yang mencipta pekerjaan sendiri adalah usahawan. Tapi untuk adik-adik yang berada dekat sini sebenarnya adik-adik boleh lahir sebagai seorang usahawan technical, bukan usahawan biasa. Kita sebut usahawan luar biasa lah. Sebab apa kita katakan dia sebagai usahawan luar biasa? Sebab, okay, usahawan teknikal ni, saya bagi definisi lah sebab Dr. Aisyah tadi minta saya definisikan apa, siapa sebenarnya usahawan teknikal ni. Okay, usahawan teknikal ni, dia adalah seorang usahawan yang mana dia akan uh, kombinasikan okay, pengurusan Okey setiap pengurusan yang dilaksanakan dalam perniagaan dia dia akan meletakkan elemen-elemen teknikal dan teknologi dalam pengurusan dan pembuatan keputusan dia. Maksudnya setiap operasi perniagaan dia akan cuba embed dengan elemen-elemen teknologi. Tak payah fikir teknologi yang besar, yang nak bombastik sebab kadang-kadang kita ni saya bukan usahawan teknikal sebab saya tak buat pun produk. Tak Okey, bila kita katakan dia empat, dia masukkan elemen teknologi, cuba adik-adik tengok sekarang eh. Uh, usahawan tu, peniaga tu, makcik-makcik yang meniaga gerai-gerai uh, uh, tepi jalan pun, kenapa ramai orang boleh datang dekat diorang? Kenapa diorang ni dikenali? Kenapa diorang ni viral? Sebab ada sedikit elemen suntikan teknologi dekat situ. Apa dia teknologi yang dia masukkan dekat situ? Dia still buat nasi lemak, jual nasi lemak je tepi jalan. Apa yang dia buat? Dia buat marketing menggunakan teknologi. Dia ada Facebook, dia ada TikTok, dia ada live. Dia nak buka dia punya gerai, ada live lagi. Sampai orang yang duduk dekat jauh-jauh terliur nak makan nasi lemak dia walaupun kan tepi ceruk rantau. Macam adik-adik besok kan, ada satu viral dulu nasi lemak anak dara. Nasi lemak dia sama je. Tapi ke Kenapa orang teringin nak makan nasi lemak dia? Sebab kuasa teknologi tadi. Dia pandai. Dia marketkan dia punya nasi lemak tu melalui teknologi. Kenapa saya cakap adik-adik pun boleh maju walaupun sedikit elemen teknologi kita suntik dalam kita punya perniagaan itu juga dah membezakan kita dengan usahawan biasa. Ada sesetengah bisnes ya dah lama tahu dia duduk, dia buka bisnes dia tapi still orang tak kenal sebab dia masih tidak menggunakan teknologi. Tak ada suntikan teknologi walaupun sedikit dalam dia punya bisnes. Okay, selain tu apa lagi elemen teknologi yang kita boleh masukkan adalah online payment. Okey, buat bisnes dekat rumah saja, okey boleh masuk dalam uh, online. Okey, semua ada delivery. Nasib biasa je, buat nasib biasa je. Tapi boleh bayar secara online, boleh delivery, itu juga adalah suntikan teknikal. Itu sebenarnya secara tak langsung membezakan usahawan biasa dengan usahawan teknikal. Okey, uh, harap-harap semua jelaslah. Terima kasih sumbangan tu, sumbangan tu, puan Stik. Okey, bagaimana sumbangan? Okey, bagaimana sumbangan uh, usahawan teknikal kepada ekonomi negara? Okey, dia macam ni. Bila kita dapat uh, menarik ramai pelanggan, okey, bila kita dapat menarik ramai pelanggan membeli daripada kita, maksudnya dekat sini profit kita akan meningkat. Untung kita banyaklah berbanding dengan orang lain. Bila untung kita banyak berbanding dengan orang lain, ada dua benda yang kita boleh beri pada kerajaan semula. Yang pertama, bila duit kita banyak, kita punya kuasa membeli tinggi. Betul tak? Sebelum ni tak ada duit, beli tudung RM10. Ada sedikit duit, belilah tudung lebih sikit, mahal sikit. Dekat situ sebenarnya, kita dah membantu menjana ekonomi negara. Dan sekiranya Perniagaan kita semakin maju, dah jadi founder terkenal, masa tu kita dah boleh jadi apa? Kita boleh menjadi pembayar zakat dan pembayar cukai. Di situlah kita boleh menjana ekonomi negara. Terima kasih. Allah Akbar, hebat jawapan Puan Siti. Alhamdulillah, itu yang kita nak. Eh? Ha, kalau boleh kita kembalikan zaman kegemilangan negara kita ini bagaimana kita kata semasa pemerintahan Khalifah Umar Aziz, ha, tidak ada seorang pun rakyatnya yang yang kita kata uh, layak untuk terima zakat, tak ada seorang pun dicari-cari tak ada seorang yang tak ada seorang pun yang layak terima zakat betapa hebatnya ha, pemerintahan zaman Khalifah Umar Aziz. Ha, kalau boleh kita macam tu jugalah kan kan? Uh, okay, C sekarang kita tengok uh, turn uh, panel kita yang ketiga. Ready Encik Azwan? Okey bagus. Okey. Encik Azwan, pada pandangan Encik kan, adakah bakat untuk menjadi usahawan teknikal ini harus dimulakan di IPT? Bagaimana pandangan Encik? Uh, terima kasih pada Puan Moderator. Senyum, uh, senyum. Panel senyum sebab soalan dia kata senang ini. Hmm, kan? Soalan macam susah apa yang panel dua lagi? Bukan soalan saya senang sikit. Saya rasa macam susah tau. Eh? <laughs> Okey. Baik, uh, soalannya adalah sumbangan. Eh sorry. Ha tu soalan mendadaklah. Soalan tadi apa dia? Di mana nak bermula? Ha, adakah I... patut bermula di IPT? Ya, amboi. Ha, ha. Soalan ni saya nak minta audien jawab. Apa pandangan adik-adik semua? Uh, saya tak turunlah kut. Boleh turun. Boleh. Oh ya. Yeah. Boleh eh. Baik. Soalannya adakah di manakah sepatutnya kita mula menjadi a uh, usahawan dalam bidang teknikal ni. Di mana sepatutnya bermula? Ha jawab. Ni, PerdaTech punya wakil. Tadi dia kena dah Kita selamatkan dia hari ni. Okey, kita pergi kepada yang paling tunduk. Ah, ha, depa pangkat semua angkat panggung kepala. Tadi depa semua tunduk. Okey? Okey, Kak Long. Sepatutnya macam mana nak mula dekat mana ni nak jadi usahawan teknikal? Nama apa nama? Ain Nak mula dekat mana, mana ni Nak jadi usahawan teknikal uh, Perdetek oh, Kemah Dia sebut perdetek Mula dekat perdetek Tepukan sikit untuk perdetek Kan <tuk> ah, Kita tanya abang-abang ni Belakang -abang pula Abang-abang pun -abang tak selamat ke Kita tengok hak mana Yang rambut paling best Rambut paling cun okay, Abang kita lah Abang kita ni eh, Nama apa, apa tau Muhammad Jafiq ya, Hamid Muhammad Hamid Syafiq Fahmi Daripada mana? Memang daripada IKM lah Duduk di mana? Dulu daripada IKM C Daripada IKM C uh, Kita panggil upgrade ke IKM uh, Sebang Perai pula Macam tu? Okey So macam mana? Di mana sepatutnya bermula ni? Usahawan teknikal Bermula daripada awal Buat dari Kita minat dulu kan Bermula seawal kan? Seawal macam mana dia bermula di IKM C Dan sekarang berada di IKM Uh, SPU. Ah, oh, di dia berhenti ni pula dah. Kan? Dia berhenti buat apa lama pula tu berhenti? Kan? Baik, Kak Long. Kak Long kena tadi, tak kena lagi kan? Kena dah. Betul ya? Dia kena dah. Okey, dia kena dah. Kan? Okey, di mana sepatutnya bermula usahawan teknikal? Kolej Kedah. Kolej Kedah. Oh, dia, Kolej Kedah. Pasal apa Kolej Kedah? Sebab dia banyak ya banyak banyak institusi dia banyak nilah program, program lah kan ah ha, bagus tepukan tepukan untuk Faeda okay. baik adik-adik semua rasanya kita telah menjawab soalan daripada puan moderator ya eh? kita sebenarnya bermula di mana okey persoalannya di mana bermula kan semua bersetuju kita bermula di tempat kita dan di sini juga saya nak bagi tahu kepada adik-adik semua bahawa macam tu yang kita nak Maksudnya sekarang Persoalan di mana bermula Sememangnya kita bermula Seawal kalau kamu perasan Sekolah rendah dan sekolah menengah Kamu telah dibudayakan sikit-sikit tentang Elemen usahawan Meniaga hari kantin sekolah Dan sebagainya Itu peringkat sekolah Kan Selepas SPM Kamu semua kebanyakan dah tamat SPM Saya rasa Kan Dan di situ perjalanan Kita bermula untuk seterusnya dan alhamdulillah saya rasa kebanyakan bukan kebanyakanlah semua semua yang ada ni 100% memilih bidang technical vocational education training. Tahniah sekali lagi kepada semua. Baik bagi tepukan sikit. Tahniah. Kan? Sebab kamu telah memilih bidang TVET. Cuma di persoalan di mana bermula itu melihat kepada di mana kita boleh mula bermula. Faham? Sebahagiannya akan bermula di peringkat sijil SKM. Ha, Kolej Keda contohnya. Sama juga di Perdatek kamu buat program apa? Diploma sijil. Sijil. Okey, peringkat sijil di Perdatek. Abang-abang kita di belakang sana, mungkin sebahagiannya bermula di peringkat sijil dan sebahagiannya telah upgrade selepas tamat sijil ke program diploma dan insya-Allah harapan kita seterusnya kamu akan upgrade sampai ke peringkat uh, ijazah, master dan PH, PhD. Sebab apa kita sediakan laluan ni? Laluan. Laluan yang kita sediakan pada hari ini adalah sebenarnya untuk melahirkan tadi soalan tentang tenaga kerja mahir. Okey, kita bukan sekadar nak sediakan tenaga kerja yang biasa-biasa. Okey, kita nak sediakan tenaga kerja mahir dan kita bermula di setiap level yang ada ni tak ada masalah. Saya nak bagi tahu kat kamu. Duduk di Kedah pun tak apa, duduk di PERDA TAP pun tak apa, duduk di AKM pun tak apa, sampailah ke tahap yang terting tertinggi. Kamu jangan risau. Saya bagi contoh macam hari ini kalau kamu pergi ke bus pameran kita ada Go Auto. Ya, eh, salah satu daripada local company yang terlibat dalam otomotif pemasangan kenderaan. Dan hari ini mereka membawa satu teknologi baru iaitu electric car. Kan? Pastinya abang-abang kita yang ambil elektrik salah satu daripada peluang dan bidang yang ada pada kamu lepas ini. Kak Long kita multimedia, apa kaitan dengan multimedia? Pasti kamu akan terlibat dalam operasi marketing dia dari segi pemasaran nak promote the electric car dan sebagainya. Kamu akan terlibat semua tu Kak Long. Dan itu adalah bidang kerja kamu nanti insya-Allah. Kak Long yang fabrik jahitan. Kamu kata eh kami, kami, kami macam mana ni? Jangan risau kalau kamu tengok banyak contoh-contoh bagaimana keperluan dari segi seni dan teknik jahitan di dalam pembuatan kenderaan sekalipun itu dia value ada, ada nilai value. Ada orang yang akan particular bila dia nak beli kenderaan, tahu tak eh? Dia akan sangat teliti ya eh, tentang kualiti jahitan fabrik di dalam cushion kenderaan. Dan itu sebenarnya ada nilai tambah sehingga kan ada sebahagian kenderaan apa pengeluar-pengeluar uh, kereta ni dia akan promotekan siapa yang menjadi designer dalam fabrik dia dan sebagainya. Jadi ini semua adalah bidang-bidang yang akan ada di dalam dunia TVET yang kita telah ada kamu telah join sekarang. Dan saya harap mungkin kalau ada ibu bapa yang bersama kita dalam uh, perbincangan kita pagi ini juga boleh bawa anak-anak kan sebab ini adalah institusi pendidikan TVET punya expo. Nah. Jadi saya rasa di mana bermula tu saya rasa semua dah menjawab tadi puan moderator sekian terima kasih okey alhamdulillah masya-Allah terima kasih uh, panel ketiga encik azwan alhamdulillah kita tengok eh itulah kita kata keunikan kelainan TVET ini melahirkan pelajar yang kita kata usaha-usaha usahawan teknikal dan juga tenaga uh, tenaga mahir kan Kelebih ujian itu. Dia mesti ada perbezaan punya. Mesti ada perbezaan. Jangan risau adik-adik, saya sempat juga. Ah banyak ni, sempat ni kan. Saya sempat juga juga. dekat dengan talk yang telah di dibuat juga di Universiti Kuala Lumpur, ah di mana kalau kita lihat tentang success sorry saya ingat bos ni pun ada di sini, kita lihat walaupun pelajar itu menggunakan sijil tetapi dia mesti ada perbezaan. Wah, dari sudut tangga gaji Uh, sebab ini aksesori, ini cerita betul. Uh, saya pun tak, tak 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 takut nak kongsilah kan. Dia ada perbezaan tangga gaji sebab dia ada kemahiran. Pelajar ini ada kemahiran. Pelajar TVET ini ada kemahiran. So kemahiran itu diambil kira. Kita lihat juga aksesori antara yang dikongsikan dalam uh, talk tersebut uh, bagaimana anak-anak uh, TVET ataupun adik-adik TVET ini alumni TIVETian ni, TVET TVET ini boleh mendapat income sebanyak 42000 sebulan. Banyak ke sikit dek. Banyak? Banyak 40 ribu? Banyak kan? Ha. Kalau nak banding dengan tenaga pengajar macam kami ni, kami pun Tibet juga kan? Mengajar Tibet, Ha? Mengajar pelajar Tibet. Tetapi income jauh berganda-ganda. So jangan risau. InsyaAllah rezeki itu pasti akan ada. Okey? Ha, seterusnya. Ha. kita pergi kepada soalan seterusnya kepada panel yang kedua. Kalau kita lihat doktor. Eh, uh, dalam menjana perkembangan ekonomi negara, faktor modal insan amat penting. Uh, faktor modal insan amat penting. Kalau kita lihat sebenarnya kehebatan TVET ini pertama dia melahirkan pelajar yang berkemahiran tinggi dan yang kedua sebenarnya modal insan yang tinggi. Dua-dua seiring dan sejalan. Kita ini dek kalau kita kata tak ada ilmu ada adab tak ada pun orang tak suka. Betul tak kan? Oh, agak annoying lah kita katakan. Tetapi ilmu ada, adab ada, kita suka. Tapi kita nak dengar pandangan daripada Dr. Nazarul sendiri Ha, bagaimana kita kata sejauh mana pembangunan model insan melalui TVET ini? Ha, saya ingat itu soalannya doktor. Susah ke senang doktor? Susah tu bukan susah. bidang saya tu. Soalan susah. <laughs> Okey. Jadi okay. Untuk menghasilkan model insan ini yang tersohor dan sebagainya itu memerlukan piawai lah pandangan saya. So macam mana kita nak mahalahirkan seseorang ataupun model insan yang terkenal dengan adab dengan tata susila negara kita ni kan. So macam mana kita nak evaluate tu? Itu memang subjektif punya soalan tu. Memang out of the book. So kalau pada, -pada pandangan saya ni modal insan ni memang atas jati jati diri sendiri, macam mana kita develop kita dengan environment yang ada sekarang ni, kita grab the grab the problem dengan skill yang kita ada dengan teknik yang kita ada macam mana kita nak counter the problem tu dan modal insan ni dia punya pentingnya macam mana kita nak maintainkan tata susila dan adat adab negara kita ni sebab dengan teknologi yang semakin uh, kencang sekarang ni ataupun ada setengah orang cakap kan teknologi sekarang ni semua laju sikit-sikit semua nak cepat dengan highway jam nak kerja semua semua masa cepat pergi kerja dah petang dah balik So macam mana kita nak maintainkan kita punya jati diri kita ni? So saya rasa kan modal insan ni perlukan mental yang kuat, banyak bersabar, banyak mengambil inisiatif, be positive dan jangan uh, negatif tu perlu tapi tak semestinya terlalu kita tekankan. Be positive, positif tu yang perlu untuk meningkatkan kita punya jati diri dan modal insan kita. So kalau dari segi itu kan untuk menilai kita punya ni Aa, kita boleh nilai kita kita tengok daripada segi orang kata apa yang berlaku dengan dunia sekarang ni di manakah kelemahan kita di sini so dengan situ sepatutnya kita kena awareness juga saya banyak menekankan ke awareness kepada macam student-student saya banyak kepada awareness sebab kadang-kadang ni dengan zaman sekarang ni kami yang berumur ni yang kami dah 40 lebih atau 30 40 ni dah melalui zaman tu zaman kita orang ni lain sikit zaman sekarang ni zaman-zaman untuk remaja-remaja Atau generasi terkini ni dugaan dan cabaran dia banyak tinggi terlalu tinggi dengan entertainmentnya dengan dia punya kata teknologinya baru keluar je awal Januari bulan 5 dah teknologi baru so you nak grab the point tu macam mana you nak improve you punya skill tu so you kena bertindak pantas so dalam bertindak pantas ni kadang-kadang kita rushing dan bila kita rushing dengan tak cukup rehatnya kita akan collapse dan kalau you tengok data-data yang terkini kat overseas ramai yang mental down apa kata kemurungan so kalau macam tu kan sebetulnya you jangan terkejar-kejar be positive tenangkan diri dan try to kata inovatif dan improvise apa yang berlaku. Kalau zaman kita orang ni tak saya kita saya bahagian technical saja bab-bab yang bahagian, bahagian tu susah. Saya minat cerita MacGyver. Tapi main kereta tu biasa kata cerita je Tapi daripada segi situ Bila dia buat tu Dia praktiskan Apa sahaja barang yang dia ada Dia try So macam mana kita nak grab The kata, opportunity yang susah Nak dapat dalam masa yang kata, Kita tak plan Tapi opportunity tu ada So dia gunakan kesempatan yang ada tu Dengan nilai-nilai uh, yang ada Dan yang penting sekali Jaga adab Dan jaga tata sulilai yang kita yang orang kata satu dunia kenal Malaysia sebagai dengan tingginya adat sosial kita kita boleh mengimprovekan kita punya Malaysia kita, negara kita. So daripada situlah saya dapat simpulkan pada pandangan saya. Sebab sekarang ni memang kita memang dalam keadaan orang, -orang kata yang tinggi dengan bukan dengan saja dengan teknologi saja. Dengan keadaan dengan kita iklim pun kalau you all tengok sekarang dengan pandemik ini kebanyakannya semua stay kat rumah so semua tak berjalan. So macam mana kita nak counter balik kan daripada isu-isu tu. So itulah sebenarnya kita kena tanam pada diri kita sendiri. Macam mana kita nak bersedia dengan apa saja pandemik dan saya pernah nak cerita satu cerita tu aa, ada jumpa lah aa, customer tu bukan customer lah aa, parent tu dia kata masa pandemik ni dia collapse tapi dia jaga dia ingat dia orang Malaysia tak tahu sila ada sebab dia try maintain balik dia kata dia kira usahawan account buat servis account account rumah account kereta tapi masa pandemik tu dah sebab tak ada permintaan semua duduk rumah dah tak boleh keluar dia bankrupt BCH kena bankrupt tapi dia nak jaga mental dia punya Dia kata hampir-hampir lah Dia kata dengan tekanan tu Memang kata husband and wife berkaduh Anak memang dah keluar ke laut Orang katanya Dia try build up Dia kata tafakur Dia try balik Check balik diri dia Apa yang silapnya Di mana kesilapan yang berlaku ah ha, Itu yang penting tu Maksudnya dia sedar So nak kesedaran tu memang susah kita nak implement So you all kena yang pentingnya be positif lah Untuk menghasilkan insan modal yang ter terulung Okay itu ialah saya daripada saya Pandangan saya agak agaknya dapat memberi lah apa yang tersirat tu. Baik, terima kasih Dr Nazarul. Okey. Kalau kita lihat eh uh, para hadirin sekalian kan tentang tadi macam saya cakap tadi kehebatan TVET ini ada dua. Pertama dia akan mengeluarkan tenaga mahir. Ah ha, tenaga mahir dan yang kedua adalah kita kata berkepribadian tinggi. Dan ini sebenarnya seiring dengan falsafah pendidikan kebangsaan para hadirin. Ah ha, kalau kita lihat tentang falsafah pendidikan kebangsaan adalah untuk melahirkan Uh, pelajar yang sifatnya kom, uh, kita kata kom, uh, sempurna dari sudut jasmaninya, emosinya, rohaninya dan intelek inteleknya kan. So apabila ada empat atau kita kata Jerry ini maka insyaallah produk-produk yang lahir daripada Tvet ini akan menjadi lah kita kata menjadi cemerlang gemilang terbilang dan sebagainya lah ha. Ha okey. So kalau kita tengok Dr. Nazarul tadi Dia cerita tentang uh, pembentukan Jasmani, emosi, rohani, intelek itu uh, Kemenjadian Pelajar-pelajar uh, TVET uh, Untuk soalan untuk panel kedua kita Puan Siti Kamaria ba uh, Bagaimana uh, Kita kata uh, Untuk memupuk, tadi kita fokus kepada Pembentukan sasya, sekarang kita fokus Bagaimana untuk membentuk uh, minda usahawan TVET uh, Silakan buat Okey, uh, terima kasih Dr. Aisyah. Okey, uh, kita sambung semula lah. Bila tadi kita ni dah kenal dah siapa sebenarnya usahawan teknikal, usahawan TVET ni. Okey, so macam mana kita ni nak memupuk minda usahawan? Macam tadi Encik Azwan dah tanya, semua dah setuju. Bersetuju secara seburat suara Kena bermula daripada di mana tempat anda berada sekarang okay? Maksudnya semua dah sedar Semua dah tahu dah dah boleh bermula siapa ada nak menjadi uh, seorang pekerja mahir ataupun nak menjadi seorang usahawan teknikal boleh bermula daripada institut masing-masing okey sebenarnya uh, kerajaan dia ada satu kita ada satu dasar eh dasar keusahawan nasional 2030 yang mana dalam uh, salah satu agenda yang telah ditetapkan oleh kerajaan adalah untuk melahirkan lebih ramai usahawan Technical dan lebih ramai ke okay, pelajar-pelajar yang mempunyai minda keusahawanan. Okay, sebenarnya di setiap institut di Malaysia ni, okay, mereka masing-masing kita masing-masing ada kita punya pathway. Okay, cara macam mana laluan-laluan terancang macam mana pelajar dia boleh memulakan kerjaya sebagai seorang teknousahawan usahawan. Kenapa saya sebut tekno usahawan? Mungkin masa adik-adik mula-mula masuk, okey adik-adik akan menjadi seorang usahawan. Dulu dah ada masa sekolah kan? apa? Berniaga dekat hari kantin sekolah, berniaga dekat koperasi, itu adalah minda usahawan. Macam mana kita nak pupuk pula minda tekno usahawan? Okey, semester pertama masuk join kelab usahawan. Oh, masih usahawan. Okey, seterusnya masuk semester 2, dah mula kenal apa itu machinery, dah mula kenal apa itu internet. Okey, dekat situ dah boleh nampak dah. Sebenarnya dah ada elemen tekno usahawan yang boleh dimasukkan dalam usahawan tadi. Okey, seterusnya macam mana pula kita nak menjana ekonomi ataupun kita nak jadi job creator tadi. Kita tak nak jadi job seeker tadi kan, kita nak jadi job creator. Tapi macam tak best lah kita berniaga barang orang. So macam ni kita nak buat barang kita sendiri. Bila masuk semester 3, semester 4, semester 5, lecturer dah suruh buat projek, buat mini projek. Okey, macam mana kita nak pastikan mini projek kita tu, projek kita tu projek tahun akhir ke, mini projek ke, research kita tu bukan end up dekat dalam tong sampah. Macam ni kita nak buat? Pastikan masa kita brainstorm apa idea nak buat ni, apa idea nak buat untuk memperbaiki teknologi yang ada sekarang. Masa brainstorm tu lah kena dapat, ok dapatkan info supaya idea tadi sebenarnya memang idea yang boleh kita jual. Ok, satu teknologi baru ataupun sedikit improvement yang kita buat kepada produk sedia ada tetapi dia ada nilai yang boleh kita pasarkan. Saya bagi contoh lah yang paling simple, paling senang. Boring tak tengok botol ni? Kan? Beli air mineral inilah botolnya. Dan botol ni, saat lagi saya yakin, saya percaya selepas ini, petang saat lagi, malam saat lagi botol ni bersepah. Bersepah merata-rata. Jadi, Cuba kita fikirkan apa improvement kita boleh buat pada botol ni supaya bila habis minum walaupun bersepah dia tak nampak teruk sangat. Botol ni kalau bersepah ni kalau kita longgok ni dia boleh jadi satu bukit. So mungkin kita fikirkan apa improvement dia. Mungkin fikirkan improvement dia. Botol ni maksudnya bila dah kita minum, sebanyak mana kita minum, sebanyak itulah botol tu akan mengecut. Jadi bila orang buang pun dia nampak macam plastik ataupun kertas sahaja. okay? sekali so, dia dah nampaklah itu sebenarnya antara idea paling simple untuk teknologi. Dan bila kita cuba pasarkan, sebenarnya uh, dekat Malaysia ni kita ada satu ekosistem keusahawanan yang lengkap tau. Uh, yang bagusnya kita berada dalam KPLB ni. Sebab KPLB kita ada MARA. Okay, MARA ni dia ada ekosistem lengkap yang mana dia membantu usahawan. Bila dia ada ada idea, okay, ada idea tapi tak ada modal nak start business, MARA dia ada modal nak start business. Awak nak jadi usahawan pun MARA ada bantuan modal. Nak jadi tekno usahawan pun ada. Bila kita ada idea, idea kita tu cukup, dia punya research dia cukup, dia punya uh, specification dia, kita tahu siapa yang bakal beli produk kita, kita tahu kat mana kita nak pasarkan. Pergi kepada MARA. MARA ada dia punya grant untuk commercialization. Dekat situ, adik-adik jangan risau. Maksudnya bila keluar nanti, idea tadi yang rasa macam idea saya boleh jual tapi siapa nak modalkan saya? Kita ada MARA. Okay? Jangan risau. Sebab apa? Kita ni, bila awak berada di institut pengajian, tidak ada lagi institut pengajian yang mana tidak akan mengambil berat tentang idea student. Melainkan, kita buat idea, kita simpan sorang-sorang, kita sorok sorang-sorang. Jadi idea tu tidak boleh dikembangkan dan tidak boleh dipasarkan. Okey? bila ada idea yang rasa idea saya hebat. Tunjulkan idea yang hebat tu. Kita ada idea hebat tapi kita simpan ketat-ketat, tak boleh jadi usahawan teknikal. Okey? Ha, jadi semuanya kena bermula daripada semasa institusi pengajian. Lagi satu, bila kita start, bila adik-adik start semasa zaman belajar ni, okey? Actually, semua tenaga pengajar dia mampu, dia cuba untuk membantu student untuk gilap idea adik-adik. Okey? Aa, tak ada lagi lecturer yang tak tak nak bantu. Okey. Yang pentingnya kena approach lecturer. Jangan cari jangan minta lecturer approach awak. Student kena approach lecturer. Okey, bila awak approach insya-Allah lecturer akan membantu sebab setiap institusi kita ada agensi-agensi yang membantu. Okey, yang sedia membantu. Banyak eh dekat Malaysia ni banyak sangat institusi-institusi yang cuba, agensi-agensi yang cuba untuk membantu untuk meningkatkan Kapabiliti uh, usahawan-usahawan. Okay, jadi jangan rasa takut bila idea kita ada tapi kita takut nak tunjuk ke orang, kita takut idea tu idea kita macam uh, tak boleh dipasarkan. Okay, Cuba throw your idea, okay tunjukkan mungkin ada sedikit kekurangan dekat situlah kita perlukan kepada perbincangan. Okay banyak pihak yang boleh memberikan uh, penambahbaikan kepada idea yang sedia ada. Okay saya rasa cukup setakat tu, Taisha. Terima kasih. Hebat, hebat uh, jawapan daripada Puan Siti. Okay Puan Siti kata tadi kalau adik-adik ha, ada idea, kan jumpa pencahara ha, tonjolkan produk itu kan. Kalau persyaratan nak bantu, adik-adik buat sendiri. Ha, buat sendiri. Sampai belajar pun dah boleh dapat duit. Kan kalau kita lihat tentang uh, Saidina Umar, ah ha, Saidina Umar Aziz kata, Saidina Umar Aziz kata apa? Dia kata, orang yang terlalu memikirkan akibat dari sesuatu keputusan ataupun tindakan sampai bila-bila pun dia tidak akan menjadi orang yang berani. Ha, kalau dia takut, fikir, dok fikir, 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 tak buat pun sesuatu, tak ambil pun tindakan, Sampai bila-bila pun dia tidak akan berani Kalau macam ni adik-adik ha, Dia susah nak jadi tenaga mahir Ataupun kita kata nak jadi usahawan teknikal tu Sebab kita kena ingat Bila kita nak berjaya ini Dia ada faktor penaik dia Kan betul? Ups and down tu kena ada Kita try je lah kan? Sebab kadang-kadang pengalaman gagal itu sebenarnya Adalah satu titik tolak untuk kita jadi lebih berjaya ha, Betul kan? Ha, kita kalau kadang, kadang kita takut nak buat salah Rugi kalau takut buat salah ni Buat je salah Kemudian kita akan belajar sebenarnya Daripada kesalahan itu akan menjadikan kita lebih baik. Ha, tapi janganlah buat salah setiap hari. Ha, itu dah jadi lain dah definisi dia tu, kan? Ha, kita buat salah, kita berani mengambil risiko, kita kata. Ini juga salah satu kita kata faktor untuk jadi usahawan yang berjaya, kan? Kita dah ada perbezaan tadi antara usahawan teknikal dengan usahawan usahawan lain, kan? So, kita kena berani, ambil lagi satu step iaitu berani mengambil risiko. Salah tak apa, kita belajar. Nak-nak kalau adik-adik tengah belajar. Kan? Uh, kita gunakan uh, kepakaran pensyarah-pensyarah yang ada. Kita gunakan kepakaran cikgu-cikgu yang ada. Lagi seronok sebenarnya. Sebab kita nak hasilkan -hasil satu produk yang bagus. Kalau kat luar, kalau kita dah habis belajar, nanti kita kena bayar. kan? Tapi bila kita masih lagi pelajar, kita boleh gunakan kepakaran para pensyarah atau para cikgu kita. kan? Okay. Soalan seterusnya kepada Encik Azwan. Saya so, ingat saya tak boleh tanya Encik Azwan ready ke tak? Dia ready sokmo. Ready sokmo kat ujung tu. Ha. Okey. Uh, pada pandangan Cik Azwan lah kan uh, Apakah faktor-faktor yang perlu ada Sekiranya seseorang itu hendak berjaya Menjadi usahawan teknikal uh, Fokus kepada usahawan teknikal Cik Azwan eh uh, Bukan usahawan usahawan biasa Usahawan teknikal Adakah faktor produknya Ataupun lokasi uh, nak buat berniaga itu Ataupun kita kata kemahiran yang perlu ada Kepada uh, usahawan tersebut Pandangan Cik Azwan So, soalan makin susah. Ha? Huh? Macam kamu jawab exam lah kan? Dia soalan tu, dia sem satu macam senang sikit, sem dua, sem tiga dia makin susah kan? Baik, uh, persoalan tentang bagaimana uh, mahu berjaya sebagai seorang usahawan teknikal. Eh? Macam mana nak berjaya? Lepas tu, Puan Moderator sebut tentang produk ke, tentang apa ke. Saya nak tanya kamu, tapi saya tak turun lah. Jangan risau. Saya dilarang turun lah. Okay. Apa sebab kamu berada di institut yang kamu ada sekarang? Kamu pernah terfikir tak? Pasal apa ada di Perda Tech? Ha. Pasal apa kita ada di IKM SPU? Seberang perai utara. Jadi dia pun kata apa dia SPU, SPU ni kan? Ha. Seberang perai utara. Sebab apa kita berada di Kolej Kedah kan? Betul ya? Eh? Nama? Kolej KEDA Sebab apa? Kamu pernah terfikir tak? Terfikir tak? Sebab apa kita perlu berada, Kita berada di tempat kita ada sekarang So persoalan tentang macam mana Kamu nak berjaya sebagai seorang usahawan teknikal Saya balikkan semula kepada Soalan yang saya tanya kamu Sebab apa kamu berada di tempat kamu sekarang Sebab apa kamu bekerja kejar? contohnya nak ke GMI German Malaysian Institute Kan Ataupun sebab apa sebahagiannya yang nak habis elektrik dekat SPU nanti nak ke UniKL Sambung ke program uh, apa, ijazah contohnya Disebabkan produk sebenarnya okay. Jawapannya adalah disebabkan produk Kak Yong Duduk di kolej Kedah sebab apa kita tahu ada produk yang bagus di kolej Kedah Produk apa dia produk ni Kamu duduk pening, pening lah produk tak faham Cik Wan oi Cik Wan ni sembang apa kami tak faham ni eh produk tu maksudnya kamu ni sebahagian daripada produk hasil daripada college Keda kan eh, kamu di Perdatek eh sebahagian daripada produk di college Perdatek dan kamu ada lagi program-program yang lain bila sebut produk ni program lah mana kata graduan yang keluar daripada program multimedia graduan yang keluar daripada program jahitan, kursus jahitan, graduan-graduan yang keluar sebagai apa electrical, bahagian mechanical dan sebagainya. Ini adalah pro produk. Jadi sebenarnya nak berjaya ni dalam sebagai kamu ni semua dah usahawan TVET ni sebenarnya. Kamu bayangkan kamu sebagai usahawan TVET. Cuma bidang kita berbeza. Yang ni TVET multimedia, yang ni TVET jahitan. Ya. Eh? So apa yang penting adalah pro produk. Benda yang paling penting kamu kena ada dulu adalah pro produk. Kalau tak ada produk. Kalau dalam konteks bisnes dan nak jadi usahawan, kamu tak ada produk. Kamu nak buat apa? Nak berniaga apa? Kan eh, positif noh. No. no? Produk tak ada kamu nak mulakan nak declare kamu sebagai usahawan macam mana? Kan? Eh, So kena bermula dengan produk Nak jadi usahawan TVET yang berjaya ni kamu kena ada pro produk Di mana proses kamu nak belajar tentang produk dan sebagainya ni bermula Kamu mesti ada program-program uh, subjek uh, usahawan juga kan di KEDA kan Subjek-subjek berkaitan keusahawanan ada kan Sama juga saya rasa di IKM for sure kita di bawah mara Kan di Perdatek pun memang akan ada subjek keusahawanan betul ya kak? Ada Sedap atau tak sedap ya Tentang perniagaan dan keusahawanan Di situ telah diajar tentang kepentingan kamu untuk ada pro produk Dan apa yang kamu kena buat sekarang Kak Long, Abang Long Satunya kamu kena dapatkan yang dikatakan tadi fundamental knowledge yang paling bagus Bila kamu kata kamu ambil kursus electrical abang Contoh abang, SPU kan? Kamu ambil electrical So make sure kamu memang very competent dalam program, dalam program kamu dalam knowledge yang kamu ada. Dan lepas tu baru kamu akan bermula sebagai usahawan di dalam bidang bidang tersebut. Dan pro, pro, macam kamu uh, melibatkan servis kan? Servis. So nak pastikan apa yang membezakan servis electrical kita dengan servis yang di, di disediakan oleh Uh, Penyedia-penyedia servis elektrik yang Yang lain Dari segi pendawaian dan sebagainya So yang tu kita nak kena fikir yeah? Dan of course Elemen TVET dah ada dalam diri Cuma dalam era Digital Ekonomi dan sebagainya E-commerce dan sebagainya Kamu nak kena fikir macam mana Supaya Produk kamu Servis yang kamu sediakan Ni boleh pi ke depan Dan orang boleh membezakan Dan memilih Servis yang kita sediakan Sama juga kak Kak Long Jahitan kamu bila saya sebut produk tadi makna kata kamu kena tahu apa sebenarnya yang membezakan servis jahitan yang kamu sediakan ataupun produk yang kamu hasilkan berbanding dengan produk-produk lain yang ada di pasar di pasaran. So kita kena ada niche, kena ada keistimewaan. Ya. Sama juga bila saya berada di Uni KL, kita cuba berbeza daripada IPT yang lain, sama juga dengan GMI. Eh, mana kata niche kita adalah kita memang hands on kita fokus kepada engineering teknologi ya kan, supaya kita berbeza daripada institusi institusi pendidikan yang yang lain supaya orang boleh membezakan oh aku memang nak ke UNIKANS sebab apa sebab dia penyedia program TVET yang terbaik contohnya di Malaysia contoh kan sama juga macam kamu nanti mana kata kekuatan produk kamu kena ada kalau kamu tengok Berapa ramai usahawan ni saya kamu round yang buat kopi apa tu kan? Lah ni orang semua gila gila makan minum kopi tu, minum bukan makan. Orang Kedah ni dia makan dengan minum sama Kan? Minum kopi. Kan kamu boleh tengok usahawan-usahawan kopi kita. Okey. Sebab apa? Berlumba-lumba mengeluarkan produk sendiri. Jenama sendiri. Kalau kamu bercakap tentang perfume kan macam-macamlah nama saya tak payah sebutlah kan puan siti pun ada produk dia sendiri kan sebab apa kena ada produk jenama kita sendiri sebab di situ sebenarnya akan ada rasa kita rasa kita belong to our pro produk kita tak jual produk orang lain of course lah kak long kata macam, kami nak mula kalau kami nak mula dulu orang lain tak apa tak apa tak ada masalah nah macam kak long kak long nanti habis nak kerja dengan orang dulu tak ada masalah kan nah? cuma saya nak pastikan kalau kamu nak terus berjaya kamu kena start berfikir macam mana kamu nak ada produk ataupun servis lah macam abang-abang kita electrical service kan yang uh, berbeza dan berlainan daripada orang orang lain kalau kamu tengok sebab apa macam brand-brand uh, yang besar seperti Mary Brown kalau kamu tengok kat sini kan ada apa ni belakang kita ada McDonald sentiasa mengeluarkan apa kita panggil package-package baru produk-produk baru kan hujung tahun ada prosperity burger contohnya sebab apa? Sebab dia nak sentiasa customer dia tengok oh ada benda baru ha, Dalam KFC contohnya kan Sentiasa ada resipi-resipi yang baru Makna kata R&D ha, Research and Development Kamu tak boleh selesa saja dengan produk Katalah kamu ada satu produk nanti jahitan kamu special pattern design Katalah baju macam baju siapa pakai ni lah kan ha, Kamu buat yang ni tak boleh buat daripada tahun pertama sampai tahun kelima Dia buat pattern ni colour ni saja tak boleh. Kan? Kena ada improvement, proses improvement. Sama ada kamu nak design baru, color baju yang baru, potongan yang baru, style pocket yang baru dan dan sebagainya. Dan di situ baru kita boleh bergelar usaha usahawan. Sebab apa saya kata saya tekankan usahawan? Sebab kita ni bukan sekadar nak jadi orang meniaga bisnes biasa saja. Kita nak jadi usahawan ni orang yang akan lama berada di dalam dunia perniagaan itu. Noh, nak kekal relevan 10 tahun lagi syarikat kamu masih wujud, brand kamu masih ada. Kan? Kita bukan hari ini uh, sebulan berniaga uh, ni, ni, bulan depan berniaga yang lain pula, kan? Jadi yang tu orang orang berniaga kita panggil berniaga, Perniaga Tetapi perbincangan kita pagi ni adalah macam mana nak hasilkan Tvet punya usahawan. Nah. So kena proud Kamu kena bangga dengan Apa yang kamu buat lah ni Belajar lah ni Di Kolej-kolej kamu Kena bangga Kena percaya Kalau kamu duk rasa hm, Ngaji je lah Ha Then akan ada problem nanti Bila habis mengaji Then hari ni saya rasa Berseronok dengan kamu Dan saya ucap tahniah juga Walaupun ada sesi lagi kan Ucap tahniah sebab kamu Remain duduk dengan kita sampai Sampai hari Setakat ni lah Saya harap boleh sampai habis program kita InsyaAllah lah kan? InsyaAllah Terima kasih Okey, Alhamdulillah. Terima kasih Encik Azwan. Aa, jawapannya adalah produk. Aa, produk. Kan produk ini kita boleh pelbagaikan. Nak-nak kalau kita kata kita R&D kan. Aa, sebab itu kalau kita lihat, berdasarkan finding saya, aa, saya pun buat kajian aa, dengan para usahawan, kita lihat finding feedback daripada usahawan nak-nak masa zaman pandemik hari itu, R&D ini sangat penting. R&D. Ini sangat penting. Maksud kita nak improvekan produk tersebut. Kadang-kadang kita tak perlu pun kita buat daripada kosong, produk yang tidak ada kita wujudkan, kita boleh juga ambil produk yang ada tapi kita improvekan. Ah, ha, macam kata uh, panel tadi ya. Okey, dan satu lagi yang saya suka, panel ketiga cakap tadi, dia kata jangan kita rasa tak seronok jadi budak Tibet. Ha, jadi pelajar Tibet, jangan. Sebenarnya kalau kita lihat uh, tentang Tibet ini kita ada daripada cil si sehingga si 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 hingga kepada PhD. Ha, kita ada laluan itu. Jangan risau adik-adik. Sekarang kita ambil sijil mana tahu akan datang. Kita boleh teruskan uh, sehingga ke kita kata paling tinggilah dalam bidang pendidikan iaitu ijazah doktor falsafah. Boleh. TVET ada laluannya. Ha, jangan risau. Siapa kata kita kata ah, budak TVET budak kelas kedua tak? Dia sebenarnya minda kelas kedua. Kita tidak. Ha, kita sudah kita kata kita sudah ada laluan kita yang sangat jelas. Ha? Alright. Saya ingat uh, sekarang kita sudah menghampiri jam 11 kan kita belum habis lagi ya para hadirin. Uh, cuma saya uh, mohon kepada puan organizer, puan Azura untuk sesi seterusnya. Uh. Okay, uh, assalamualaikum dan selamat pagi. So kita ada sesi sekejap lagi dan uh, semua pelajar dah scan QR yang kita berikan. Sudah letakkan email InsyaAllah Certificate kita akan email Kepada email yang didaftarkan Dan actually uh, Puan moderator Kita nak buka kepada Q&A session uh, Boleh ya eh? Kita beri laluan sikit Kepada student So siapa yang bertanya tu Kita nak bagi hadiah yang best sikit lah uh, Okay So ada Siapa-siapa yang volunteer Nak bertanya Satu dua soalan Kita ambil wakil institut boleh? Okay kita mulakan dengan Abang-abang IKM kita leh Satu soalan uh, nama anda ambil jurusan apa dan mungkin soalan yang kita boleh utarakan kepada panel kita Tanya saja soalan. Ambil ini yang salah satu saya cakap opportunity yang orang kata orang nak bagi hadiah you tak nak rebutkan. Ah uh, tolong uh, tanya soalan. Assalamualaikum Uh, uh, nama saya Hafiz daripada SKM SPU. Kos saya elektrik. Elektrik Tashman. Okey, uh, saya nak tanya kalau macam saya lepas habis belajar kan, saya nak mulakan uh, business contractor, adakah mara uh, Uh, sediakan apa macam modal lah untuk untuk saya ni penyaman ke uh, uh, ataupun guide kan ha uh, saya so, so dan sebagainya yang tu terima kasih tu soalannya puan moderator uh, dia daripada pelajar daripada AKM mengambil jurusan elektrik so jika dia berminat untuk uh, membuat perniagaan ya selepas tamat belajar adakah ada bantuan atau dari segi training atau pinjaman yang boleh diberikan kepada dia. Bagaimana panel? Puan Siti boleh jawab. Ha. Okay, uh, terima kasih ada Hafiz uh, atas orang kata Uh, minat eh yang Adik Hafiz dah tunjukkan untuk uh, menjadi seorang usahawan dalam bidang teknikal. Okey, sebenarnya uh, Mara dia ada ekosistem yang lengkap macam saya katakan tadi. Okey, bila sebelum Adik keluar, okey sebelum Adik keluar uh, habis belajar sebelum tahun akhir saya sebenarnya saya lebih suka untuk uh, menasihatkan adik-adik yang memang betul-betul niatnya bila habis belajar nanti saya nak buka saya punya bisnes sendiri jadi sebelum habis belajar di tahun akhir saya lebih suka untuk suggest kepada adik-adik untuk mendaftarkan perniagaan dekat SSM daftar perniagaan kita secara sah DSSM sebab bila kita berniaga kita tidak ada nombor pendaftaran perniagaan klien takkan rasa proud dengan kita dia takkan rasa trust dengan kita sebab bila kita nak berniaga kita kenalah ada sijil yang mengesahkan kita betul-betul seorang usahawan bila kita dah ada sijil SSM baru kita boleh buka akaun perniagaan dan kenapa saya suggest juga untuk buat awal sebab bila dah keluar, dah grad, nak pergi jumpa Mara, nak minta bantuan modal, Mara dia ada bantuan modal. Ada bantuan modal, dia ada bantuan training dan yang terkini, Mara dia banyak bagi bantuan-bantuan training yang mana disertakan dengan sijil-sijil profesional. Maksudnya kalau adik tadi daripada bidang electrical, Mara dia ada bantuan untuk meningkatkan lagi awak punya upskilling selepas habis belajar. Okey, kenapa saya suruh register awal? Sebab salah satu syarat daripada Mara untuk mendapatkan bantuan modal perniagaan, Mara akan tengok maturity of business tadi. Okey, berapa lama dah awak buat bisnes? Kalau hari ni pergi register, besok minta bantuan modal, agak susah Mara nak bagi. Kalau adik di semester akhir 6 bulan lagi nak habis belajar Dah ada in mind nak buat bisnes Register dulu bisnes tu Bila awak dah register bisnes Awak habis belajar Pergi jumpa Mara Mara nampak kesungguhan awak Dah 6 bulan awak register bisnes Dah 6 bulan awak planning nak buat bisnes Dekat situ Mara dah boleh bagi bantuan modal Dan yang paling istimewa Sekiranya kita ni Adik-adik ni yang betul-betul di bawah IKMA Institut Pengajian di bawah Mara Mara sebenarnya ada bantuan khas untuk pelajar-pelajar IMA Untuk mulakan perniagaan Itu yang sangat istimewanya bila kita berada di bawah Mara So jangan risau Nak mulakan bisnes nanti Bukan sahaja bantuan modal Mara boleh bagi Bantuan-bantuan support training Ataupun untuk commercialization pun Mara boleh bagi okay? So bolehlah mulakan uh, register awak punya bisnes daripada sekarang Terima kasih Okay, uh, terima kasih uh, Puan panel kita, Puan Siti. Uh, boleh eh, menjawab, eh? Encik Hafiz daripada IKM. Okay, eh, boleh. Eh? Okay, seterusnya, ada wakil daripada Perdatek, seorang. Nama dan juga kos dan kemudian soalan yang boleh ditanya. Seorang wakil, eh? Kalau tak ada soalan kita tanya dia orang boleh tak? Ah, itu lagi best kan sebab kita semua tenang ke pengajar di atas. Okey, ada soalan. Oh, ada soalan daripada College Kedah. Ada, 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 ada. Okey, terima kasih. Siapa yang nak tanya? Ada, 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 ada. saya wakil dari Kolej Kedah. Nama saya Nur no Afiqah Farha, uh, kos uh, jahitan. Dek, berapa umur dek? Berapa umur? 21. Ah, uh, panel kata comel sangat. Ah. Uh, uh okay, soalan saya uh, nak tanya Sekarang saya ambil SKM 3. Adakah saya kena samu tahap empat Ataupun VTO Untuk yang digalakkan Saya Selepas itulah Okey Dr. Nazarul Mungkin boleh membantu Okey soalan adik. Okey, ada yang setengah ke arah diploma, ada yang setengah kepada SDN So macam adik Aini ada apa ni saya, saya tak macam nama. So adik tahap SKM level 3 kan. Nak true kepada SKM level 4. So SKM level 3 ni okay, kita kategorikan sebagai level sijil. SKM level 4 okey diploma. Kalau VTO masalah sekarang VTO buat masa ni saya dapat info ditutup. Dia dah gantikan kepada MLVK tak silap saya. Dia dah tukar sikit. So dia ada dua approach lah. Sama ada adik nak stay juga tapi VTO memang tak ada buka lah. Dia tak buka dah sekarang ni. Dia dah tukar konsep sikit. So yang betternya saya rasa suggest sebab sekarang ni yang macam Puan Moderator Dr. Aisyah cakap, you all walaupun jahitan, you all boleh pergi kepada PhD. Di mana kalau di kategorikan SKM level 3 ni, tahap PhD je lah SKM level 8. So you all ni level 3, next satu lagi level level 4, diploma level 5, degree level 6, master, dia sama. Collaboration sama macam konsep macam tu. So kalau bagi, bagi saya saya suggest you all pergi ke uh, better kepada level 4. Dan dalam masa yang sama, try grab the opportunity buka business, jadi kat usahawan. MARA memang sponsor. Mara, di bawah MARA ni memang banyak dia punya program-program untuk usahawan muda. Dan tolong uh, Riki-Riki ataupun Usha dalam dia punya website Atau pergi direct kepada bangunan Mara Try tanya macam manakah you all nak apply Sebab syarat dia memang senang Tak silap saya you all kena keluarkan portfolio Dan apa target you all Sebab aktiviti ni memang khas Daripada kerajaan untuk anak-anak remaja kita lah Untuk sekarang ni banyak di, uh, di kata, kita nak teruskan kepada Tibet nak angkat Tibet sebab kalau ikut perancian daripada Wah, Yang Hormat Perhormat Menteri masih kali yang dia dia, cakap, dia ada target by 2030 sorry by end of this Julai sorry Julai 2020 ni dia nak targetkan 60000 600000 saya dah lupa semalam ah ha, 60000 pelatih baru akan masuk sekarang yang kita ada sekarang cuma boleh lebih kurang 40000 seluruh negara Anda bawah di Tibet so you all try kalau yang sekarang you all sebagai senior ni Sini yang kalau you all nak upgrade you punya line, maintainkan maintain SKM. Kalau you all nak pergi ke diploma, dia ada masalah sikit. Ah ni terus terang, terang sebab dia you akan kena transfer kredit sikit. So dia punya rate depend kepada universiti atau IPTA So itu yang masalah sikit yang you akan makan masa. So kalau you maintain SKM, SKM 4, ada peluang SKM 5, patut ada peluang lagi SKM 6. itu memang kita dalam proses untuk menganjurkan kepada sampai SKM level 8. Level sama taraf dengan PhD yang ada dekat IPTA, IPTS ataupun dekat overseas. Faham, eh? ha, tapi dalam masa yang sama Jangan fokus sangat-sangat belajar Ada peluang you all try gap Untuk jadi usahawan Benda tu boleh jalan Kita pakai kata tembak burung Satu batu dua burung satu, bu ha, satu peluru dua burung kita tembak Mana you all try buat Satu jalan dalam masa yang sama you dapat dua opportunity So you all tak akan collapse Tapi yang penting itulah You all kena mental kena strong eh? Sebab dengan dunia yang mencabar sekarang ni you all akan banyak di penyedugaan dan cabaran yang perlu ditempuh. Boleh faham eh? Okay, terima kasih. Okay, terima kasih panel Dr. Nazarul dan soalan terakhir eh? Boleh eh? Soalan terakhir daripada wakil Panda. Boleh, boleh. Ha, kita last. Okay. Nama dan juga kos yang anda ambil. Uh, nama... Apa yang ketiga ready? Panel ketiga ready? Dek, soalan. Hmm. Kita nak bagi orang lokal jawab dik. Uh, nama kurator right. ini a uh, perdetect uh, ambil mic mic tak dengar. Ambil CJ j multimedia. Kriti. Uh, nak tanya kami kan ambil CJ, j uh, ada keinginan nak terus bekerja. A uh, peluang pekerjaan tu banyak ke ataupun kena sambung juga untuk diploma. Okay, nama Kuratul Aini daripada Kolej uh, Perdatek uh, ambil multimedia. Soalannya sekarang ni di peringkat sijil. Jadi dia bercadang selepas ni dia nak terus mencari kerja. Adakah peluang pekerjaan yang ditawarkan untuk kos yang diambil tu mudah ataupun dia perlu lagi sambung belajar menambahkan kemahiran baru banyak lagi peluang-peluang yang hadir. Uh, saya rephrase sikit dia punya soalan. Sediakan. Silakan. Silakan orang lokal by ananda kuratul ain eh nama betul ya eh? qura kuratul ain ain nak panggil ain lah kan okey ain tanya soalan uh, macam yang dah ulang tadi lah okey kan by ain sentiasa kita uh, saya daripada dulu bila bila terlibat dalam dalam dialah dunia education ni kan perkara pertama yang saya akan propose kepada kamu especially kamu sekarang di peringkat CJ lah kan adalah sambung Eh? Mana kata persoalan pertama bila tanya soalan tu pada saya saya akan tanya kamu ada masalah lain ataupun komitmen lain yang kamu perlu tak selain daripada uh, nak belajar ni contohnya sebab ada sebahagiannya mungkin keluarga kamu memerlukan kamu bekerja sangat-sangat memerlukan kan sebab mak ayah memang tak boleh support sangat dah malah kadang-kadang perlukan mungkin pendapatan daripada kamu sendiri itu situasi yang berbe berbeza Eh? Tetapi bagi kebanyakan lah saya rasa. Kebanyakan kita lepas SPM ni mak ayah yang okey, stabil ekonominya dan sebagainya dia akan tak ada masalah untuk dia faham bahawa kamu perlu lagi bela belajar. Dan hebatnya bagi kita yang sambung belajar lagi ni adalah dalam kesabaran kamu belajar contohnya dalam tempoh habis sijil kata 2 tahun contohnya contoh saya tak pasti kamu setahun 2 tahun kamu belajar tambah lagi mungkin setahun setengah ataupun dua tahun diploma. Lepas tu kamu habis diploma kamu rasa eh macam tak ada masalah lagi untuk nak bekerja contoh contoh. So kamu decide untuk sambung ke peringkat ijazah. Ijazah. Pengorbanan kamu dari segi masa dan mungkin sedikit sebanyak duit ringgit kamu dalam tempoh a uh, 3 ke 5 tahun contoh sehingga kamu mendapat ijazah. Ijazah satu pengorbanan. Sebab kamu nak kena sacrifice masa Nak kena struggle belajar duduk dalam kelas Jawab exam Nak kena ada duit belanja makan minum dekat uh, college dan sebagainya Tetapi Hasil yang kamu dapat dari segi Contoh eh, yang ni memang luar sikit Sebab kita kita mengharap kamu ni menjadi job creator Bekerja sendiri dan sebagainya Tetapi saya nak bagi tahu dari segi Permulaan tangga gaji kamu di luar Akan sangat banyak berbe berbeza Berbanding dengan kamu di peringkat C sijil tadi akan membezakan kamu dengan mereka yang telah ada diploma dan juga ijazah. Dan kita yakin kebanyakan juga ni berdasarkan pengalaman bila kita berjumpa alumni-alumni kita. Tidak ramai alumni yang keluar dalam tahun yang pertama, kedua ketiga terus bergelar usahawan. Tak ramai yang macam tu. Eh, bila kita jumpa setahun, dua tahun lepas tu kadang-kadang kita tanya dia bekerja, dia akan beritahu dia kerja dengan syarikat ni, dia kerja dengan sini, dia kerja sini dan sebagainya. Tetapi bila kita cari lagi, contoh di bawah Teknoputra kita ni di UniKL, kita akan cuba cari seberapa ramai alumni kita yang terlibat dalam keusahawanan. Mungkin mereka ni telah ber, uh, menjadi alumni kita lima tahun, enam tahun dan sepuluh tahun. Dan ketika itu bila kita berjumpa, mereka telah menjadi seorang usahawan yang berjaya berjaya menjadi job creator tadi. Ada pekerja di bawah mereka sampai 10, 20, 30 orang kadang-kadang. Makna kata soal tadi persoalan kamu sama ada kamu perlu tamat di sini dan terus bekerja melihat kepada latar belakang keluarga, keperluan. Kalau kamu rasa tak ada apa-apa Ain, ayah kata, eh tak payah duk kalut apa, pilah nak belajar. Kalau minat nak belajar, belajar. Then sambung belajar. Tapi kalau kamu rasa memang ada perkara lain yang kamu perlu lakukan, prioriti yang lain, kan dan okey macam uh, doktor uh, ni sebut tadi okey sahabat saya doktor eh uh, apidin uh, apidin sebut tadi kan mana kata tak ada masalah bila bekerja dan dalam masa yang sama pengalaman bekerja dan sebagainya dan kamu mungkin ada kelapangan untuk kamu sama belajar pun tidak ada masalah peluang sangat banyak sekarang ni ya yeah? untuk jadi part, uh, belajar secara part time dan sebagainya kan jadi saya rasa menjawab eh uh, persoalan kamu kan mana kata ha, kalau boleh belajar belajar setinggi yang boleh Ak tapi kalau kita bila. rasa kita ada uh, option ab, uh, keperluan keperluan yang lain nak bekerja dulu uh, dan sebagainya nak dapatkan pendapatan dan sebagainya then ambillah pilihan tu tak ada masalah cuma hasrat untuk samo belajar tu kamu jangan jangan padamkanlah kalau boleh ya yeah. okey noh sekian terima kasih okey terima kasih Encik azwan puan azura eh uh, rasanya dah boleh kembali kepada puan moderator. Okey, terima kasih puan Azura. Uh, okey, uh, alhamdulillah kita ada dua. Kita kata interaksi dua hala uh, kan. Interaksi dua hala antara panel dan juga audience, uh, soalan daripada audience kepada panel. Eh uh, tak ada hadiah ke puan Azura? Dah bagi. Oh. Tak perasan betapa hebat intibet Magic tak nampak, moderator tak nampak dapat hadiah tu. Uh, Okey, uh, untuk kita kata uh, round terakhir lah. Uh, round terakhir ini mungkin uh, Dr. Nazarul boleh kita kata buat wrap up sikit uh, sebagai penutup lah kita kata uh, untuk sesi forum kita pada hari ini. Okey, okay. untuk uh, okay. so, round pusingan terakhir, KO ke TKO kita dibuatnya. Uh, Bagi panel semua dah nak TKO. Okey. Untuk saya untuk rata akhir ni okey saya bahagian GMI GMI ada buka booth dekat uh, counter satu so kalau GMI ni ialah German Malaysia Institute so kita ada collaboration dengan Mara di mana Bumi Putra ditaja a uh, pinjaman boleh ubah so kalau ada kakak kakak adik saudara ke nak sana saudara tolong proposekan sebab kita ada fasiliti yang complete cuma kita tak ada intake di mana bila orang ataupun orang kampung bila sebut GMI kosnya tinggi dan uh, tapi sebenarnya kita ada kolaborasi dengan mara mara ada sponsorship iaitu pinjam boleh ubah di mana pointernya boleh dapat detail lah macam mana pengurangan yang dapat dibuat itu just promotion eh boleh nasihat lagi okey uh, dan uh, promotionnya satu lagi sebab kita ada satu yang bagi media tu mungkin boleh Ricky boleh comparekan you punya syllabus sebab kita ada tiga juga kursus uh, macam ke arah komputer di mana kita ada cyber security iaitu menjadi hackers yang keduanya software testing uh, untuk jadi software analisis, software-software baru dah banyak keluar. Dan yang ketiga ialah CRM iaitu Creative Multimedia iaitu menjadi web analisis ataupun TikTok ataupun dan sebagainya. Kita ada buat design kat situ. Okey, itu banyak promotion lah. Okey, untuk yang repak untuk sekurang-kurangnya, okey untuk nasihat dan saya nak share macam semua moderator dengan panel-panel cerita kan. Okey, umur saya sekarang 46 dan saya baru saja mendapat PhD pada umur 46. Cuba bayangkan. Saya diploma saya umur 21. Lepas tu saya kerja. Sama macam saudara panel cakap saudara Yaswan, Saya disebabkan background family saya memang kurang. Maknanya saya orang Pahang. So backgroundnya ayah bekas pesara kerajaan yang masa tu dapat uh, bulanan 200. So memang masa tu kita saya semangat nak bersama belajar. Tapi disebabkan kata bebanan keluarga nak support sanak saudara apa adik beradik, saya korbankan saya punya niat belajar. Habis je belajar, alhamdulillah saya dapat sebagai technician dengan kerja kilang Jepun. Dalam kerja kilang Jepun tu masa tu tahun 90-an dapat gaji 2000 tu lebih kurang gaji dekat 6000 zaman sekarang ni. 2000 tahun 94 tu 6000 level sekarang. Maknanya memang enjoy belilah motor besar kategori saya ni mak rempik jugalah satu Malaysia saya ronda ni eh. memang masa dapat motor masa tu motor-motor sekarang ni jenis lain lah tu motor lama tu jadi memang satu Malaysia ronda enjoy kerja-kerja kan lepas tu sama-sama support family adik-beradik untuk survive lepas tu dah selesai slow -selur saya tengok kata tanya mak ayah arwah ayah saya arwah, uh, arwah ayah saya dengan mak saya okey tak kalau saya belajar arwah, uh, arwah ayah saya cakap you nak sama belajar awak nak sama belajar duit sendiri ayah tak ada duit Oh, kita berfikir mikir juga. Memang tu memang betul. Keluarga tu memang terperlukan support. Tapi tengok pula adik-adik ada -adik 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 abang tu dah ada yang bekerja. Okey, kau team dengan dia orang. Okeylah, boleh dia orang support. Okey, saya pun sama belajar ambil lah PT PTN. Zaman tu marah ada tapi dia limit. So masa saya zaman saya ni dia bagilah PT PTN first batch. Di mananya aku kata kena bayar balik 100% dengan interestnya lah. So masa tu masa tu marah pun saya tak aware ada pun promotion macam you all dapat sekarang ni kan. So saya pun ambil lah grad opportunity tu sambunglah degree 23 saya sambung Saya kerja technician dalam 2 uh, Dekat 2 tahun juga setahun setengah ke 2 tahun So sambunglah PhD uh, Degree Degree tu saya ambil yang fast track punya course 2 tahun setengah Dalam umur 26 Cita-cita nak masuk polis tertutup Sebab tahap umur 25 Masuk tentera masa tu Masa tu zaman sekarang lain Jadi dah benda tu opportunity peluang pekerjaan saya tu Dah macam banyak tertutup Ah, uh, Dah frust Last choice masuklah kilang. Ha, jadilah saya kilang uh, apa engineer, maintenance engineer. First kilang saya ada dekat Kulim, Kulim High Tech. Kalau ada orang lama sini nama kilang tu ADT, ADT uh, apa tu buat buat disk. Kerja dalam 10 bulan. Ekonomi pula effect tahun tu 2001. Yang kalau you all perasan kalau tengok sejarah tu kan eh, 2001 tu kan US kena serang. Kilang yang saya bekerja ni ialah market US IBM. Tutup kedai bayang masa tu dengan nak survive nya, dengan nak support family nya, nasib baik bujang. Kalau dah berkahwin lagi senang saya dibuatnya kan. So fikir punya fikir, no choice, terpaksa lah mencari kerja, menganggur pula. Tapi Alhamdulillah selepas tu rezeki dalam 3 bulan saya dapat pula kerja Denso. Kilang Jepun balik. Kembali daripada first technician Jepun, kedua uh, engineer di uh, untuk US dan ketiga, uh, uh, company ketiga kerja pula dengan kilang Jepun. Kerja lama sampai, itu yang saya lama dekat 10 tahun lebih sebagai assistant maintenance manager kan saya fokus develop dari situlah saya belajar dia punya kata, modal insan tu Jepun dia tak Islam tapi dia tak tu tapi dia, tar, dia, tanamkan moral dia apa modal insan tu tinggi di mana 5S dia kerjakan apa ni dia fokus daripada jati diri kita tu bila kita develop kita punya integriti kita automatiknya kita jadi akan menjadi macam mana yang lain-lain tu dah jadi benda senang pada benda yang aku kata susah tu you boleh develop diri sendiri sebab you dah praktiskan yang jenis basic you know, untuk sasiah diri kita ni. Jadi ha, daripada situ saya belajar dan tapi dia bila naik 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 tahap yang tinggi-tinggi dan disebabkan saya ada aku kata ah ha, kerja pun ha, banyak kerja sampai ke malam lalu malam dan faktor-faktor umur saya tukarlah bidang masuklah education. Masa tu saya degree level saja. Baru masuk education GMI join 2011. Ha, lepas tu ada pula opportunity Sambung pula master ha, Itulah saya belajar balik Saya gunakan yang uh, Mara punya sponsorship Career Development Ski Sambunglah master Slowly slowly saya develop 2011 uh, 2012 apply 2014 graduate Dan dalam satu kerja juga Itu saya buat part time sama tu Mana saya buat dua sekali Saya grab the opportunity Mara bagi Dalam masa tu sama kerja juga And then Bila dah dapat tu uh, Ada pula opportunity Mara offer Untuk buat PhD Saya grab idea potensi. Tapi maksud tu saya buat part-time juga. So saya grab 2015 saya register untuk PhD. Alhamdulillah bulan 1 baru ni boleh dapat surat. Senar. So you bayang dia punya limit kan, mainly atas niat you. You punya minat, you kena check you punya background, you punya kena uh, dia punya apa benda semangat you, you kena mental kuat sebab during masa ni saya dah kira start daripada uh, kerja Denso tu saya dah berkahwin, dengan kahwin dengan orang Melaka. Saya pula travel Melaka, you bayangkan. Saya travel 2015 saya kahwin, masa tu saya kerja kat Denso Saya travel Melaka bagi Sambil tu juga saya sambung master Lepas tu tukar, tukar kepada education Sambung master, sambung pula PhD Ulang-alik lagi kerja Dia punya tahap orang kata stress tu, tu Memang orang kata momentum, tahap orang kata Rempik tu memang tak tahu dah Kereta ada kiri kanan, kita jalan je Janji sampai, ah, maknanya You ta dah tak ada mindset tu, you dah tak macam orang kata uh, kata, kata macam tahap yang normal sikit lah tapi awareness untuk yang safety tu ada lagi saya awareness safety memang saya tinggi sikit tapi awareness untuk yang lain tu saya kurang sikit maknanya saya fokus maknanya fokus dekat situ tu uh, itulah jadi kesimpulannya kan maknanya maksud saya kan perjalanan saya untuk dapat PhD ni terlalu lama daripada saya diploma tahun 93 tu uh, 94 saya grad dan 97 saya grad tu sampai PhD tu makan masa tu berapa puluh tahun untuk dapatkan tapi kalau you all ada semangat, you all ada interest, you, dengan support family you all, walaupun family you all tak backup kuat, at least minta doa. Doa dengan parent. Doa dengan parent ni mustajab. So, you the, minta. Walaupun, saya minta tu je ya, dengan arwah ayah, dengan mak saya kan. Okay, try. Tengok. Ha, sebab tu, Alhamdulillah dah settle. So, sekarang ni saya merangka lah, apa pula next strategi saya. Apa kata seterusnya. Tapi dah dekat pencin ni, kita try share je lah. Apa yang boleh kan. Sebab saya memang suka share. Dengan student saya, saya share pengalaman saya dan sebagainya. Okay? Tapi tu ya sekarang ni. Dengan you all sebagai generasi baru. You all yang the starting key point. You all jangan lupa. Sebab you all kalau kata ada kekangan dan salah, sana salah, sini salah. Ah, ha, itu sebenarnya you kena check. Something wrong dekat diri you. Sebab setiap ada masalah tu, ada dia punya orang kata solution. Okay? Cuma masalah you tak jumpa solution je. Ah, ha, so, sabar, try lagi membaca, meriki, bertanya. Dan paling penting zaman you all ni, jangan malu-malu bertanya. Malu bertanya, sesat jalan. Okey, itu saja. Sekian, terima kasih. Panjang nasihatnya. Ah, dah macam ayah-ayah dah. Ha? Doa ibu, doa ayah itu mustajab. Ah, itu jangan lepaskanlah eh. Ah. Okey, seterusnya satu minit Puan Siti. Ah, ah. tu dia. Ah, uh, doktor ni dah ambil masa saya. <laughs> Okey, tak apa. Ah, uh, satu minit Dr. Aisyah bagi pada saya ada tiga nasihat saya nak bagi pada adik-adik. Yang pertama sekali, cuba ubah minda adik-adik daripada sekarang saya nak jadi orang yang mencipta pekerjaan bukan yang mencari pekerjaan. Sebab bila kita cipta pekerjaan, kita boleh membuka peluang pekerjaan kepada orang lain. Itu yang pertama. Yang kedua, cuba adik-adik buat planning untuk masa depan masing-masing. Anything yang kita buat, kena tahu apa kita punya planning. Dari sekarang, setahun akan datang, saya nak achieve apa? Lima tahun akan datang, saya nak jadi siapa? Dekat situ, dia boleh jawab soalan adik tadi. Saya nak sambung belajar ke? Saya nak kerja terus. Kena ada planning. Setahun akan datang, Tiga tahun akan datang, lima tahun akan datang. Nak jadi apa? Baru boleh tahu sebenarnya dekat mana saya kena pergi. Okey, so, saya punya nasihat yang ketiga. Di mana sahaja adik-adik berada, cuba jadikan diri kita yang terbaik. Tak kisahlah nak jadi tukang jahit, tapi kena jadi tukang jahit profesional. Janganlah jadi tukang jahit zaman Tok Nadok dulu. Jadi tukang jahit profesional. Sekarang ni orang dah jahit sulam pakai mesin computerized. Takkan masih nak ayak betul tak? Nak jadi apa pun, berada di bidang mana sekalipun, jadikan kita orang yang terbaik. Jangan jadikan adik-adik orang yang mengikut jejak langkah orang lain. Jadi diri kita sendiri. Okey, dalam masa yang sama saya menjawab juga soalan adik tadi yang rasa tak tahu nak pilih nak kerja ataupun tidak, nak pergi SKM ataupun tidak. Harap-harap di situ boleh nampak apa sebenarnya yang adik-adik nak buat. Terima kasih Dr. Aisyah. Okay. Cukup okay. ya 1 minit. Terima kasih Puan Siti. Alright, Cik Azwan, lokal. Uh, baik. Satu minit, Satu minit. 1 minit. Bismillahirrahmanirrahim. Saya nak ucap tahniah sekali lagi kepada semua Ananda, Ananda di utara lah. Kita kita semua orang utara kan? Kebanyakannya lah majoriti. Okay, Sebab kamu boleh berada di dalam program ini daripada awal sehingga habis itu satu benda yang sangat saya kagumi kagumi. Dan melihat kepada attitude yang ada pada diri kamu diterjemahkan dengan apa yang kamu bawa pada hari ini daripada kolej kamu, appearance kamu, apa yang kamu datang dengan dengan style kamu dan sebagainya saya rasa kamu telah berada di tempat yang betul kamu mempunyai attitude yang betul perkara yang saya sangat penting saya rasa pada zaman ini setelah kita ada knowledge kita ada kemahiran dan sebagainya last kali kamu kena ada the right attitude Okey, so pastikan dalam proses kamu membesar ni okey, kamu pelan-pelan ubah kalau kita masih ada lagi attitude-attitude yang mungkin kita perlu tinggalkan kita tinggalkan dan kita mencari attitude yang betul sebab daripada attitude yang betul eh, Etika kerja yang betul nanti Ini adalah satu benda yang sangat penting Untuk kamu berja, berjaya Okey Tak guna kalau kita ada kemahiran yang sangat tinggi Tetapi disiplin kita sangat teruk Eh, Kita janji dengan orang pukul 10 pagi Pukul 2 petang baru sampai Contoh So banyak contoh-contoh Jadi saya rasa Bila saya tengok Saya observe Kamu semua ni Saya rasa kamu punya attitude yang betul Berada di tempat yang, ber yang betul Jadi saya rasa insyaAllah proud dengan diri kamu dan kita doakan kamu akan berjaya pada masa akan datang. Okey, sekian. Assalamualaikum. Okey, alhamdulillah. Terima kasih orang lokal. Uh, saya kira itu sudah uh, kita sudah sampai ke penghujungnya kalau at eh, time dah kena kat habis dah ni kita ni kan tapi uh, kita di sini kan uh, saya pun tak nak uh, kita kata tak nak panjangkan bicara uh, tapi saya macam biasalah kita tutup dengan pantun kan uh, tak tumbuh tak eh tak tumbuh tak melata Tak sungguh orang tak kata Budak Tivet ada di mana-mana Menjulang nama memacu jaya Dalam negara juga di dunia ha. Di atas dahan burung tempua Melihat rusa tepi perigi Salam perpisahan untuk semua Lain masa bersua lagi Insya Allah sekian Wabillahi taufiq wal hidayah Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Okey terima kasih kepada Dr. moderator dan juga ahli panel yang telah menyampaikan hujah-hujah kan. Mula-mula nervous kan. Mula-mula tu uh, kata apa masih sejuk lagi eh. Uh, lepas tu dah tak tahu bila nak berhenti dah. Yang tak sabar yang bawah-bawah ni kan. Tapi sebelum sebelum pergi ni kita nak bagi uh, penghargaanlah kepada moderator dan juga panel. Jadi saya jemput uh, Dr. Hairil untuk uh, menyampaikan uh, cendera hati kepada para uh, moderator uh, para panel kita. Dipersilakan. Fatu usia, fatu usia. Tak boleh bangun terus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam keluarga Malaysia kepada seluruh keluarga Malaysia, khususnya kepada pelajar dan belia. Kementerian Pemangkulan Bandar sekali lagi akan menganjurkan Expo Tivet at KPLB pada 23 hingga 25 Jun 2022, bertempat di Dataran Aman Jaya Mall Sungai Petani Kedah. Apa yang menarik nanti anda di sana? pelbagai pengisian berinformatif dan menarik berkaitan program TVET at KPLB boleh diperolehi seperti pameran institusi dan pihak industri, demonstrasi kemahiran, pengamalan kemasukan pelajar, peluang kerjaya dan banyak lagi. Pada tahun ini juga pertandingan TVET B-Skill iaitu pertandingan kemahiran oleh institusi TVET at KPLB seperti pertandingan projek inovasi, pertandingan kemahiran, pertandingan motosikal kreatif dan sebagainya dibawa khas kepada anda. TVET at KPLB Pilihan kemahiran anda #memertabat kemahiran melestari komuniti keluarga Malaysia.